kita akan tunjukkan bagaimana peristaltic pump akan digerakkan menggunakan motor yang mendapat sumber tenaga daripada bateri ni. 12 volt. 12 volt bateri. Kita akan gunakan setting yang ada ni yang dilekatkan pada Arduino board. Dekat sini apa yang kita akan tunjukkan, kita akan gunakan peristaltic pump ni untuk dapatkan air daripada beaker ni dan kita akan isi dalam measurement cylinder. Measurement cylinder. Okey. Jadi ni semua barang yang kita perlukan. Sebelum tu nak bagi tahu yang program Arduino ni kita download daripada laptop ni. Source code daripada sini. Kita download ke dalam microcontroller yang ada kat Arduino ni yang akan buatkan semua ni menjalankan proses ni semua. Jadi kita cuba. Mari kita cuba. So lepas ni boleh cerita sikit pasal kod tak? Lepas ni? Lepas ni kita akan cerita sikit okay. tentang kod. Mula kita tengok mechanical punya result. Mari kita lihat jadi ke tak? Okay, sekarang ni kita akan buat 10 ml dulu. Kita akan 10 ml. Kita select. Okay. Kat sini. Oh, tu memang kena. Kat sini kita boleh select volume yang kita nak, berapa mililiter air yang kita nak sedut. Dalam test kali ni kita select 10. Okey. Tekan, pegang. Okey, pump akan bergerak. Dan ke dalam measuring cylinder ni. Test untuk 10 ml. Okay, so guys, ni projek Stick filler. stick filler untuk salah satu klien kita orang. So, okay, lepas ni review pasal kod dan mungkin lebih detail lah pasal ni.